KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Ha, dan seperti biasalah Wani nak tanya korang semua kat rumah tu sehat ke tak? Apa khabar semua? Wani doakan agar anda semua sentiasa terhindar, terhindar daripada penyakit COVID-19. Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jagalah penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter apabila anda berada di tempat awam. Alright, untuk subjek hari ini semestinya satu subjek yang menarik bagi Wani sendiri pun untuk belajar kerana apa ia adalah satu subjek yang akan membuka, membuka fikiran mereka yang yang teringin untuk ceburi bidang bisnes. Ha, dan semestinya subjek kita adalah subjek perniagaan. Namun apa yang akan kita fokuskan dalam ni? Ha, sebelum tu jom kita saksikan dululah profil guru kita pada hari ini. Pengetahuan adalah senjata paling hebat untuk mengubah dunia. Itu dia permata kata yang dipilih oleh guru kita hari ini. Assalamualaikum. Apa khabar? Cikgu Nur Syara. Waalaikumsalam. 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 Sihat cikgu ya? Alhamdulillah sihat. Walau alhamdulillah. Sihat. Sehat, alhamdulillah seperti biasa macam ni okay. cikgu. Nampaknya kita bertemu kembali yes, dalam betul. Road to Success. So, untuk hari ini mungkin cikgu boleh kongsikan sebab sedikit apa topik yang akan kita fokuskan dalam perniagaan ni cikgu. Okay. Untuk hari ini saya akan terangkan tentang penetapan visi, misi dan objektif mm -hmm. dalam hmm. perniagaan. So sekejap lagi di saya akan kupas Okey, saya tahu ringkasan dia dikenali sebagai VMO. Yes, betul. betul Wani. Ah, okey, nampaknya ringkasan cikgu dah berikan kita akan fokus dekat visi, misi dan objektif. Mm -hmm. Ah, tapi sekarang ni cikgu, ah, Wani nak pesan dekat mereka semua dan cikgu sini mm -hmm. kita akan kekal memakai mask sepanjang program ini sebagai langkah berjaga-jaga. Okey. Jadi, ah um, cikgu pun dah kongsikan apa yang kita akan belajar, mm -hmm. tapi Wani nak tanyalah cikgu. Mm -hmm. Kenapa subjek ini sangat penting sebenarnya? Okey, ah uh, sebenarnya subjek ni kerana mm -hmm. kalau kita ikutkan uh, zaman sekarang, memang kita lebih kepada uh, perniagaan. Yeah. Uh, jadi inilah salah satu platform ataupun subjek yang uh, kita nak pelajar, uh, dapat belajar uh, mm -hmm. mengenai perniagaan lah dan hari hmm. ini pun kita akan belajar tingkatan 4 bab ya, 3. Ya betul. Tingkatan 4 bab 3. Dan rata-rata hmm. sekolah mereka akan mula mengambil subjek ini apabila mereka memasuki tingkatan 4 betul? Ha, ya betul. Okey, jadi mungkin ada adik-adik yang uh, menengah rendah sedang hmm. menonton ini, uh, so hari ini kejap lagi cikgu akan kongsikan betapa menariknya subjek peniagaan. Uh, mana tahu boleh buka minat mereka untuk betul? cuba hmm, belajar betul. bisnes ya cikgu. Ya, betul, betul Malahan boleh membuka bisnes sendiri pada masa akan datang. Mana hmm. tahu uh, Okey, tanpa membuang masa, kita nak bagi cikgu uh, bersedia dulu uh -huh. dan kita pun nak berehat lah, dan kita akan kembali selepas ini dalam Roto Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kiri. Ah, anda semua dah berehat seketika sebentar tadi dan sekarang ini kita nak saksikan dulu apa pandangan calon SPM mengenai subjek perniagaan. Mari kita saksikan. Didik TV KPM Saya sangat meminati subjek perniagaan kerana saya bercita-cita untuk menjadi seorang usahawan dalam perniagaan bakery yang berjaya satu hari nanti. Dalam bab tiga, terhadap empat iaitu penetapan visi, misi dan objektif dapat mendorong saya membina VMO yang baik untuk perniagaan yang bakal saya bina nanti. Insya Allah. Selepas mempelajari bab ini, saya rasa tak sabar nak bina perniagaan saya. Melalui ciri-ciri objektif itu smart pula, saya dapat membentuk maklumat yang lebih khusus. Dengan ini, saya ingin mengajak semua pelajar perniagaan untuk skor topik ini kerana ianya sangat mudah. Saya suka sangat subjek perniagaan, especially part 3 tingkatan 4 iaitu penetapan misi, misi dan objektif syarikat kerana ia dapat membantu saya membuat perancangan dalam mencapai matlamat dan hal tuju bisnes yang jelas. Sebagai contoh, saya bercerita hendak menjadi seorang usahawan free kehiasan dalaman rumah. Jadi, bagi memastikan impian saya tercapai, saya akan menerapkan penggunaan smart dalam membentuk objektif perniagaan saya. Contohnya, visi perniagaan saya ialah untuk menembusi share pasaran Malaysia dalam masa 5 hingga 10 tahun akan datang. Jom belajar perniagaan guys sebab perniagaan best sangat. Ha, apa yang saya dapat belajar daripada tingkatan 4 bab 3 perniagaan ialah setiap organisasi perniagaan perlu mempunyai visi misi dan objektif yang selari dengan jenis perniagaan kerana ianya merupakan unsur utama perancangan strategik yang menetapkan hala tuju organisasi untuk mencapai kejayaan dan memacukan kelangsungan perniagaan dalam jangka panjang ini dijadikan panduan dalam pengurusan organisasi dalam membuat keputusan dan tindakan perniagaan kecekapan dalam menentukan visi misi dan objektif perniagaan akan membuatkan perniagaan berjalan dengan lancar dan sistematik. Didik Didi KPM itu dia kita dah dengarkan pandangan calon mengenai subjek perniagaan dan rata-rata mereka sebenarnya memberitahu bahawa subjek ini memang membuka peluang dan memberi mereka pengetahuan untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya dan kita doakan agar mereka dapat mencapai cita-cita mereka dengan jayanya ya cikgu ya, okey untuk sekarang ini sebelum kita mulakan sesi kita kita nak um, kita nak memanggil pelajar kita dari dua sekolah yang berbeza ni hmm. kita ada dari SMK Setia Alam insya Selangor. Kita nak panggil Adrian Shafira, Naufal Ilham, Dania Kaisara, Luqman Hakim dan dari SMK USJ 8 Subang Jaya kita ada Nur Azwa Azul Zulaika dan juga Sahira binti Sabirin. Assalamualaikum semua apa khabar? Ah, ha, semua boleh amik mic cakap hi. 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 Ah, ha, Waalaikumsalam. Semua sihat-sihat ya. Ha kita ya, nampak di ya. sini ada tiga pelajar perempuan dan dua pelajar lelaki. Okey, ha lagi sekali lah kita kita ada dua sekolah yang berbeza. Kita nak minta mereka perkenalkan nama dan bagi tahu sekolah dari mana. Kita mulakan dengan Adrienne. Assalamualaikum. Hai, nama saya Adrienne Shafira daripada SMK Setia Alam. Okey, seterusnya kita ada Naufal. assalamualaikum. Nama saya Naufal Ham dari SMK Setia Alam. Alright, seterusnya Zulaika. Assalamualaikum, saya Nur Azza Zulaika dari SMK USJ8. Baik, seterusnya kita ada Luqman. Salam sejahtera, saya Luqman Hakim dari SMK Siti Anam. Alright, dan kita ada Sahira. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Sahira Misabirin dari SMK USJ8. Okey, baik. Nampaknya kelima-lima pelajar kita dah perkenalkan diri mereka dan kita uhum. nampak dua-dua lelaki kita adalah pengawas sekolah, ya? ah ha, ni garang ketak ni kat sekolah ni. <laughs> Ke pengawas paling baik ni. <laughs> Okey nampak gaya tu adalah gaya seorang pemimpin kat sekolah tu. Okey, dan sekarang ini kita uh, sedang menantikan uh, seorang pelajar Dania Kaisara namun tak mengapa. kerana kita akan teruskan dengan sesi pembelajaran kita hari ini dan cikgu sebelum hmm. cikgu mulakan kalau cikgu nak pakai hand sanitizer sebagai langkah berjaga-jaga, cikgu boleh pakai sanitizer okay. yang kami sediakan di sebelah cikgu itu. Okay. Alright. Jadi pelajar Italian, anda sudah bersedia ke belum nak belajar perniagaan ni? Okay. Kalau dah. dah buat thumbs up macam ni Okey dengan semangatnya Kalau anda sudah bersedia di rumah pun sudah Cikgu apatah lagi Mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini Dipersilakan Cikgu Okey terima kasih Wani Ya. Yeah. Okey uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Saya Puan Syara daripada SK, SMK Alam. Okey untuk hari ini apa yang saya terangkan uh, Adalah uh, bab tiga iaitu tingkatan empat Okey penetapan visi, misi dan objektif dalam perniagaan So apa yang saya cuba laksanakan hari ini supaya pelajar-pelajar yang duduk di rumah dapat memanfaatkan pengetahuan yang saya akan aa, beri sekejap lagi supaya memudahkan perjalanan untuk proses pembelajaran. Okey, ha sebelum a so kita akan start sekarang. Mhm. Mm Okey, untuk yang pertama Okey a uh, okey untuk yang pertama saya akan terangkan tentang format dalam peperiksaan okey perniagaan okey untuk uh, format peperiksaan peringkat empat, eh, empat masih sama dan kita tidak berubah okey dari segi a uh, DSKP dan sebagainya masih kita menggunakan uh, format yang lama namun wala bagaimanapun hari ini cikgu akan terangkan uh, dengan lebih lanjut uh, dan mendalam lagi supaya pelajar-pelajar di sana tidak lupa Ah okey disebabkan kita dah lama ah, bercuti be kan. All. Ah <laughs> jadi kita kita ah, akan terangkan balik. Okey uh -huh. ah, dalam kertas ah, dalam subjek mata pelajaran perniagaan kita ada tiga kertas. Okey yang pertama kita sebut sebagai kertas satu. Uh -huh. Okey untuk pengetahuan ni kita juga ada kertas dua. dan yang paling menarik sekali dalam subjek perniagaan ini kita ada kertas tiga. Okey, kertas tiga adalah kertas untuk kita melaksanakan projek paper ataupun kita sebut sebagai kerja khusus. Ha uh -huh. kalau dulu perdagangan kita tak ada, tapi bila adanya subjek perniagaan diwujudkan, jadi kita memudahkan pelajar untuk mendapat markah yang banyak. Yeah. Okey, apa yang dimaksudkan dengan kertas satu? Okey, kalau kalau kita tengok dari segi format dalam ni Okey ini merupakan kertas 1 di mana kertas 1 merangkumi soalan-soalan objektif. Okey mempunyai 40 soalan dan markah adalah 40 markah. Manakala kertas 2 adalah 100% markah. Dia mempunyai tiga tiga bahagian. Okey jadi nanti saya akan terangkan apakah bahagian-bahagian yang adalah dalam kertas 2. Okey seterusnya Aa, kita ada kertas tiga, iaitu kerja khusus. Okey, kerja khusus ini kita laksanakan dalam tempoh aa, beberapa bulan. Okey, kita memberi masa kepada pelajar untuk membuat kerja khusus aa, mengikut tempoh yang ditetapkan. Okey, uh -huh. tapi untuk SPM kita hanya fokus pada kertas satu dan juga kertas dua. Ha, okey, selepas pada tu baru kita kira kertas tiga. Uh -huh. aa, jadi kita kumpulkan satu kita jadikan satu markah. Ya. Okey, begitu. Okey. Okey, seterusnya untuk kertas dua, saya akan terangkan untuk uh, untuk bahagian A, kita mempunyai a uh, enam soalan dan kita, uh, pelajar perlu menjawab lima soalan sahaja. Okey, untuk bahagian B kita ada tiga soalan, pelajar hanya a uh, menjawab a uh, dua soalan sahaja. Dan mm -hmm. akhir sekali bahagian C adalah bahagian uh, wajib. Maksudnya Pelajar memang wajib untuk menjawab soalan sebab pemakaian di situ agak banyak. Uh -huh. Jadi kalau pelajar tidak menjawab, uh, dia sangat rugi. Yeah. Okey, dia akan uh, mengurangkan markah lah. Uh -huh. uh, jadi memang format ini memang saya selalu terapkan di dalam kelas apabila sesi si uh, bersama dengan pelajar. Yeah. Okey, sebab dia sangat penting. Pelajar kena tahu di mana kedudukan mereka. Uh -huh. uh, okey, okey. Seterusnya saya akan masuk tajuk penetapan uh, visi, misi dan juga objektif. Okey, seperti yang sedia maklum, okey dalam perniagaan apa yang perlu kita tahu kita sebagai uh, dalam kita menjalankan perniagaan ini kita bukan sahaja bos. Kita juga adalah seorang accountant, kita juga adalah seorang manager, kita juga adalah seorang pekerja dan kita juga seorang yang membuat perancangan. Jadi untuk menjalankan sesuatu perniagaan, kita memerlukan visi, misi dan objektif. Kita sebagai peniaga, kita perlu tahu apakah yang kita nak, apakah target kita untuk kita meningkatkan perniagaan kita. Jadi hari ini, bagi yang masih gusar ataupun risau untuk menjalankan perniagaan, hari ini saya cuba untuk terangkan satu persatu. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan visi? Okey, VC adalah benda yang melibatkan fokus. Jadi, sebagai seorang peniaga ataupun seorang usahawan, kita mesti fokus. Okey, fokus dalam membuat perancangan. Di mana VMO uh, ini juga dikenali sebagai satu panduan atau strategi kita untuk kita menjalankan perniagaan. Jadi, sebagai seorang usahawan, kita perlu mempunyai VC. VC bermaksud benda yang kita nak fokus. Okey, mm -hmm. uh, sebab dia adalah uh, kita memikirkan benda itu untuk jangka yang panjang. Ha, jadi, visi adalah fokus untuk kita target masa yang panjang. panjang. Ha, manakala untuk misi, misi adalah merupakan satu penyataan yang ringkas menjelaskan tentang tujuan, matlamat kita, matlamat perniagaan yang kita jalankan contoh macam VC saya ambil syarikat Proton. Okey, apakah VC syarikat Proton? Ha iaitu dia akan menyediakan bahan ataupun keperluan alat ganti kan Proton apa semua. Yang kedua dia akan memberi kita kemudahan perkhidmatan Aha. service kereta. so itu misi yang dibuat oleh syarikat Proton. Ya. Kereta kita Malaysia lah. Dan yang ketiga mungkin dia nak jaga kualiti dia. Okey dan yang keempat mungkin dia nak meningkatkan pendapatan ekonomi aa, untuk Bumi Putera. Uh -huh. Jadi itu adalah aa, visi yang ada dalam perniagaan. Okey, okay. seterusnya misi. Misi yang saya terangkan tadi adalah ringkasan atau matlamat. Okey, contohnya saya ambil syarikat Proton juga. Okey, misi yang dibuat adalah yang pertama untuk pelanggan. Apa yang dia perlu fikir untuk dia bagi kepada pelanggan. Aa, contoh dia akan memberi macam contoh dia memberi perkhidmatan servis ataupun perkhidmatan untuk kereta. Jadi dia nak Uh, pelanggan itu mendapat kepuasan mendapat orang kata uh, mendapat apa yang uh, ma -ma -ma masyarakat nak ha uh -huh. uh, okey yang kedua mungkin untuk pekerja uh, dia nak meningkatkan taraf hidup pekerja dan memberi peluang yang luas kepada uh, masyarakat uh -huh. okey uh, yang ketiga mungkin untuk Uh, pemegang saham mungkin dia nak dana dana uh, apa kewangan dan sebagainya untuk dia okay. menstabilkan lagi dan melancarkan pengurusan dalam perniagaan. Oh, Okey, right. seterusnya objektif. Okey, objektif ini seperti yang kita maklum. Okey, kalau kita tanya pun uh, kalau kita tanya sesebuah perniagaan apa kau objektif yang cuba disampaikan? Okey, sebagai usahawan kita kena tahu apa yang kita buat mestilah mempunyai matlamat, mm -hmm. mempunyai objektif. Objektif itu, tu maksudnya gabungan daripada uh, visi dan misi untuk kita capai. Ah yeah. so apa benda yang kita nak capai dalam perniagaan? Ah ha, macam tu. Okey contoh saya ambil Proton. Proton sebab senang senang faham. Uh -huh. So apa yang cuba syarikat Proton Malaysia uh, buat untuk masyarakat uh, ataupun dia cuba untuk memasuki pasaran. Uh, uh -huh. jadi yang pertama mungkin objektif dia dia nak menerajui industri dalam pembuatan dan juga uh, apa orang kata industri in, uh, automotif. Ah yeah. uh, jadi sebab tu di mana kita ada mewujudkan syarikat syarikat automotif Aa, jadi di sini kita nampaklah objektif-objektif yang ada dalam peniagaan. Uh -huh. Okey mungkin yang kedua objektif syarikat Proton ni dia nak kita uh, dia nak untuk melebarkan sayap ataupun dia nak Malaysia ni terkenal dengan satu produk yang uh, yang bagus. Uh -huh. Jadi kita rakyat Malaysia ni patut banggalah sebab kita dah ada keluarkan atau kita dah hasilkan sesuatu produk yang baik. Ha, Okey, so itulah dia antara maksud yang saya huraikan ha, dengan contoh supaya pelajar lebih faham lah. Mm -hmm. Sebab kalau kita sebut visi, misi, objektif, benda itu adalah neutral. Mm -hmm. Jadi pelajar susah nak faham. Ha, jadi saya kaitkan dengan syarikat sebab dia adalah sebuah perniagaan yang besar. Okey. Ha, Okey, okay, seterusnya kenapa? Okey, kenapa benda ini penting dalam perniagaan? Sebab apa? Okey, yang pertama adalah untuk meru, uh, sebab dia merupakan perancangan. Maksudnya ini bila kita ada visi, misi, dan objektif, dia merupakan satu perancangan atau strategi yang dibuat oleh usahawan. Uh -huh. Jadi bila ada VMO ni, kita tahu apakah perancangan-perancangan yang kita akan buat sama ada perancangan itu lebih ke arah kemajuan ataupun kemunduran. Uh -huh. Jadi ini adalah panduan lah. Okay, okay. Seterusnya melalui VMO juga dia dapat memberikan kita satu keputusan atau tindakan. Sama ada kita nak membuat penambahbaikan ataupun tidak. Uh -huh. Jadi dengan menggunakan VMO ini, dia adalah sebagai landasan kepada usahawan untuk menjayakan sesebuah perniagaan. Uh -huh. okay, seterusnya, dia merupakan asas pembentukan strategi yang seperti yang saya cakap tadi di mana adanya VMO ini dia dapat melancarkan perniagaan dengan lebih tepat dan telus. Uh -huh. Jadi kita membuat sesuatu perniagaan kita berlandaskan kepada item-item VMO. -item ha okey. Dan seterusnya dia selarilah dengan jenis semua perniagaan yang ada dekat Malaysia. Ya. Okey. Okey, yang kedua saya akan terangkan tentang perbandingan VMO ni dalam uh, perniagaan. Okey, sebab kita ada dua jenis tau, uh, Wani. Uh -huh. Kita ada dua jenis perniagaan yang kita jalankan iaitu yang bermotifkan keuntungan dan juga yang tidak bermotifkan keuntungan. Mm -hmm. Okey, hari ini saya akan terangkan apa dia OB ataupun kita singkatan OBU dan OBBU. Mm -hmm. Sebab saya memang lebih suka pada singkatan supaya pelajar tu lebih ingat. Ingat. Yeah. Sebab bila kita kita tak bagi singkatan mungkin dia rasa susah untuk diingat Betul. ha jadi senang OBBU dengan OBU ha senang hmm. kan okey OBU ni lebih aa, kepada peniagaan yang berteraskan ataupun me, aa, me, aa, orang kata dapat di Uh, di uh, di apa di selaras dimotifkan kepada uh, keuntungan maksudnya dia lebih kepada keuntungan uh, sebab dia adalah organisasi berbentuk keuntungan kan mm -hmm. okey wala bagaimanapun dia mestilah didaftar ah uh, kalau lepas ni kalau kita ada nak buat perniagaan apa-apa kita mesti daftar di bawah SSM mm -hmm. iaitu suruhanjaya syarikat Malaysia yeah. uh, jadi mereka, uh, apa orang kata perniagaan inilah yang akan uh, orang kata akan menyebabkan sesuatu organisasi itu berjalan dengan lancar. Jadi mm -hmm. kita nak perlu berdaftar juga lah untuk menjalankan perniagaan. Okey, seterusnya dia lebih kepada jenis perbentukan pemilikan yang ada iaitu kita ada milik tunggal. Kalau untuk pengetahuan ini juga milik tunggal memang kita pun kena ada daftar juga lah. Betul. Contoh macam kita berniaga dekat Facebook IG pun sebenarnya memang kita kena daftar di bawah SSM. Mm -hmm. Okey. Yang kedua adalah perkongsian. Okay, di mana kita dan kawan kita menjalankan perniagaan yang sama di dalam satu syarikat. Jadi kita perlu berdaftar juga. Okey, yang kedua, yang ketiga adalah syarikat sendirian berhad, yang keempat syarikat awam dan juga last sekali adalah koperasi. Okey, mm -hmm. contoh saya ambil yang paling dekat dekat sekolah eh, iaitu koperasi sekolah. Memang koperasi sekolah adalah berkonsepkan kepada organisasi bermotifkan keuntungan. Memang kita nampak dia macam lebih kepada aa, keperluan. Tetapi dia sebenarnya lebih kepada keuntungan. Okey sebab cuma dia hanya membekalkan barang-barang keperluan kepada pelajar. Pelajar. Ha ah, okey. Okey seterusnya adalah OBBU. Okey di mana dia lebih kepada organisasi bukan bermotifkan keuntungan. Okey di mana dia lebih kepada kebajikan, membantu orang lain dan sebagainya. Okey sebab dia lebih kepada orang kata kemasyarakatan. Ah uh -huh. okey di mana dia juga didaftar di bawah ROS. Apa dia ROS? Yaitu Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia. Uh, contoh kita duduk di dalam satu taman katakan kita mempunyai a uh, satu uh, aktiviti yang kita nak buat tetapi kita tidak punya dana. Jadi uh -huh. kita tubuhkan ROS ni ataupun jabatan pendaftaran untuk kita uh, untuk kita minta mm uh, minta uh, sponsor daripada orang lain lah. Okay. Uh, contoh macam itu, ROS. Itu adalah ROS. Okay. Dan mm -hmm. uh, contohnya berbentukkan yayasan. Uh, contoh yayasan, kelab, angkatan dan juga sukarelawan. Uh, okay. So itulah di bawah, uh, sebenarnya kita perlu daftar di bawah Pertubuhan Syarikat Malaysia. Okay. Mm -hmm. Dan uh, sebab dia lebih kepada orang ramai. Mm -hmm. uh, okay. Seterusnya, Pertubuhan Sukarela. Okay. Pertubuhan Sukarela ni di mana VMO ini uh, dia lebih kepada kemampuan untuk menarik orang ramai dalam melaksanakan kerja-kerja amal. Contoh perbadanan NGO dan sebagainya. Tapi untuk dalam persekolahan saya ambil yang lebih mudahlah dalam sekolah yang iaitu dia lebih kepada aktiviti kemasyarakatan atau aktiviti secara sukarela. Contoh kelab contoh badan beruniform iaitu pengakap. Ya. Di mana mungkin Uh, mungkin uh, orang kata badan berinfo pengakat membuat gotong-royong di sekolah mm -hmm. so dia lebih kepada beramal dia Betul. tidak uh, dia tidak meminta kepada keuntungan dia tak lebih pada keuntungan yeah. uh, so inilah antara yang ada dalam aa uh, BMO yang ada dalam perniagaan Okey, cikgu sebelum cikgu tanyakan aa, kepada anak murid cikgu, cikgu. wah nak bagi mereka soalan lah. Agak-agak untuk aa, siapa boleh jawab dan bagi contoh mm. untuk OBU, OBBU dan pertubuhan sukarela? Siapa nak cuba? Bagi satu contoh je yang anda tahu. Aa, yang anda selalu lihat ke aa, macam OBU ni kan untuk mengaut keuntungan. Siapa mm. boleh bagi satu contoh OBU, OB OBU ni apa? Siapa nak cuba? Naufal ke? Aha. Kalau tak ada yang volunteer, Wani nak panggil lah, Wadi nak a uh, minta jawapan dari Adri. Adri boleh cuba bagi satu contoh OBU. Boleh. Okey, silakan. Um, contoh ni ke syar, macam syarikat ke? Ah, uh, contoh syarikat boleh, contoh perniagaan uh. boleh, bagi je. Okey, um, saya bagi contoh Felda Global Venture. Mm uh -huh. Betul ke cikgu? Ah, betul sebab dia lebih kepada keuntungan. Aha, hmm. okey bagus Hadri. Seterusnya untuk OBBU, siapa nak bagi contoh pula? Okey, Wani pilih. Ah, boleh saya cuba. Boleh. Ah, okey boleh Hadri. Dia persilakan. <laughs> okey, ah uh, untuk OBBU pula saya uh, saya pilih Majlis Belia Malaysia. Aha. Macam mana cikgu? betul. Ah, betul? betul? Okey, bagus. Dan akhir sekali, pertubuhan sukarela. Bagi contoh selain daripada yang Cikgu berikan tadi. Adri ke? Orang lain nak cuba? Ah, Wani pilih Naufal lah bagi contoh pertubuhan sukarela. Satu. Pertubuhan bomba sukarela. Mm hmm betul ya cikgu? Mhm. Okey, bagus. Nampaknya mereka masih mengikuti mm, pembelajaran ini yeah. dan mereka faham sebenarnya apa apa uh, perbandingan dari mm. segi uh, OBU, OBBU dan juga pertumbuhan skela. Baik cikgu, cikgu boleh teruskan. Okey, terima kasih Bani. Mm -hmm. Okey, untuk 3.3 saya akan ceritakan tentang ciri-ciri VMO ataupun visi misi dan objektif. So, apa yang perlu kita ada? Uh, ini pun saya buat singkatan supaya pelajar lebih ingat iaitu SMART. So smart. untuk berjaya kita kena smart. Mm -hmm, jadi betul. dalam perniagaan kita perlu masukkan smart supaya kita lebih smart dan sukses. Mm -hmm. okay, jadi apa dia smart? Okey, mari kita saksikan. Okey, smart S S adalah kita merujuk kepada spesifik. Mm -hmm. Apa dia spesifik? Kejap lagi cikgu akan terangkan. Okey, yang kedua adalah M. M uh, ataupun kita sebut sebagai uh, kita sebut sebagai measurable ataupun uh, dia boleh diukur. Okey, mm -hmm. yang ketiga adalah attainable ataupun dia boleh di Uh, capai yang keempat adalah realistik iaitu munasabah benda ya. yang betul-betul uh, jadi okey dan yang keempat adalah time frame iaitu tempoh ataupun jangka masa okey right. so okey saya so akan spesifikkan ha, hai nanti ha. dulu so, sebelum kita teruskan dengan mengetahui lebih lanjut mengenai ciri-ciri objektif apa kata kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam to success SPM 2021 Didik TV KPM Bidik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta guru kita hari ini Cikgu Nur Syahra dan para pelajar dari SMK Setia Alam Syah Alam dan juga SMK USJ8 Subang Jaya. Okey, pelajar atas salian semua masih bersemangat uh, masih bersemangat lagi? Okey tak? Okey. Okay. Ha nanti kalau ada soalan nak tanya cikgu ke, nak tanya kat Wadi ke, tanya je okey, jangan malu-malu. Kalau cikgu pun nak tanya mereka, tanya je cikgu. Okey. Okay. Kalau semua sudah bersedia dan dapat cukup, rehat yang cukup, jom kita teruskan dengan sesi kita hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, saya sambung untuk huraian apakah yang dimaksudkan dengan smart. Iaitu uh, okey, uh, smart adalah S bermula dengan spesifik. Okey, di mana spesifik ini kita dari orang kata kita masukkan adalah berlandasan kepada objektif, iaitu hendaklah dinyatakan secara khusus. Uh -huh. Okey, di mana khusus tu kita kena betul-betul uh, work betul lah. Maksudnya kita kena betul-betul fokus. Uh -huh. Okey, contoh benda tu boleh diukur secara kuantitatif. Kuantitatif uh -huh. ini maksudnya benda yang kita boleh kira. Ah, yeah. uh, okey, sama ada sama-sama uh, ada uh, perniagaan itu berjalan dengan lancar ataupun tidak. Okey, yang kedua adalah boleh diukur di mana kita akan kita akan mengetahui tentang sesuatu perniagaan itu sebelum dan juga selepas sebab kita nak tengok dari segi kuantiti dia sama ada berapa banyak okey dan tak okey. Uh -huh. okey contohnya kita dapat banding bandingkan pencapaian. Okey pencapaian apa mungkin dari segi pencapaian pekerja uh -huh. ataupun sebagainya. Okey iaitu boleh juga diukur secara kuantitatif dan juga kualitatif. Kualitatif yeah. tu lebih kepada kita lebih mengira pada kualiti dia. Uh -huh. Ha contoh Berapa banyak produk yang kita keluarkan? Adakah aa, kita mengikut kepada aa, permintaan pengguna ataupun tidak? Itu yang uh -huh. kita sebut sebagai kualiti lah. iaitu benda yang berapa dah kita dah jual. Uh -huh. Ah, Okey, okay. Yang aa, untuk boleh dicapai, okay, iaitu objektif berdasarkan sasaran aa, yang boleh dicapai jika aa, pekerja dapat menggunakan sumber yang ada. Okey, ha, contohnya adakah pekerja itu dapat membuat sesuatu benda mengikut apa yang uh, mengikut kehendak ataupun matlamat syarikat. Uh -huh. Apa yang syarikat nak. Ah ha, macam tu kan. Yeah. Okey, seterusnya adalah benda itu adalah munasabah. Okey, munasabah di mana uh, menjurus kepada peluang. Okey, peluang yang tidak mustahil untuk dicapai. Uh -huh. Jadi apakah munasabah-munasabah yang kita ambil kira untuk kita menjalankan perniagaan. Okey, yeah. seterusnya jangka masa. Okey, seperti yang a uh, sedia maklum, pelajar-pelajar juga maklum, okey untuk mendapatkan sesuatu time frame ataupun Aa, kita sebut kejayaan sesebuah perniagaan itu kita perlu tahulah jangka masa tempoh dan sebagainya sebab mm -hmm. aa, untuk dalam bidang perniagaan ni kalau tiga bulan pertama memang kita tak nampak lagi hasil dia ni okey mungkin selepas pada tiga bulan kita baru akan nampak jadi yeah. kita di situ kita membuatkan satu kajian tindakan tetapi mm -hmm. masih kita menggunakan objektif iaitu smart aa, okay. sebab tu dalam perniagaan kena guna benda ni mm -hmm. okey alright aa. Okey, untuk yang ini saya dah habis terangkan. Okey, untuk yang kali ini saya nak tanya pelajar saya pula lah ataupun Aa, pelajar pelajar SMK. Aha, semua dah 8. sedia ke nak jawab soalan Aa, cikgu? Okey. Okey. Saya nak suruh siapa? Aa, mungkin uh, Syahira kot. Boleh daripada SMK SJ8. Uh -huh. Syahira? Boleh cikgu. Okey, bersedia eh. Okey. Okey, awak mempunyai sebuah perniagaan, milikan tunggal. Okey, contoh kita ambil uh, kedai runcit lah. Jadi adakah mm. perlu awak menggunakan objektif-objektif ni untuk awak melancarkan perniagaan awak? Adakah awak bersetuju dengan pendapat saya untuk menggunakan SMART ni dan uh, apakah yang boleh awak nyatakan dalam penggunaan SMART uh, dalam perniagaan awak? Mm -hmm. Saya setuju dengan cikgu punya pendapat. Kenapa ya? Ha, cuba oh. awak huraikan sebab kawan-kawan kita nak tahu di luar sana. Uh -huh. Untuk memulakan sesebuah perniagaan, uh -huh. kita memerlukan jangka masa untuk kita bawa perniagaan kita berapa lama. Uh -huh. Uh -huh. Jadi itu jawapan Sahira. Jadi itu jawapan awak lah. Okey, so maksudnya awak lepas ni kalau ada perniagaan ataupun awak nak buat perniagaan kecil-kecilan pun, uh, kecil-kecilan pun awak memang nak gunakan smart ni lah. Okey, uh, yeah. sebelum ni ada tak uh, ada tak buat uh, perniagaan kecil kecilan sebab kita tahu kan pelajar-pelajar uh, sekarang memang ramai dah buat bisnes online. Betul. Uh, jadi itu yang cikgu nak share lah di sini. Adakah Ah ha, pelajar-pelajar di sana menggunakan VMO ataupun Smart ni. Ha, ah ataupun hanya sekadar nak kau keuntungan sahaja. Ya, kita ha, semua. tanya pelajar guna ha. tak VMO ni sebenarnya? Ha. Atau guna tak ha, kaedah Smart ni? Ha, ada tak di sini pelajar-pelajar ha, daripada Seti Alam ke SM, SMK SJ8 ada menjalankan perniagaan tak? Ah ha, jadi kita share kat sini. Ah ha, siapa ada buat peniagaaan? Ha. Cuba angkat tangan. Tak ada. Atau family yang menjalankan perniagaan ha, family ke? Family yang Boleh menjalankan perniagaan. Tak kisah perniagaan apa-apa. Sebab sekarang ni kita tahu ramai yang suka berniaga. Macam ya, adik betul. saya sendiri Cheng mm -hmm. umur 14 tahun, 10 tahun mm -hmm. pun dah berniaga. Betul. Juga. betul. Ha. Ha. saya pun ikutkan jelah ya. Ha. ya ha. jadi dia saya percaya, mesti uh, walaupun mereka ada yang mungkin tidak uh, tak nak beritahu... Mm -hmm. sebab ialah kadang-kadang mereka rasa ...perniagaan kecil ni tak membawa keuntungan. Ya, Tapi sebenarnya ha. yang kecil ni akan membuahkan hasil di penghujungnya ha. kalau betul, kita teruskan usaha kita. ha. Sebab dalam perniagaan ni kita sebenarnya tak boleh uh, terlalu cepat untuk mengawal keuntungan. Betul. Ha. Sebab ...kita berniaga ni sebenarnya untuk meniaga masa yang panjang. Sebab itu ada kadang-kadang peniaga yang uh, dia terlampau... ...orang kata terlampau memikirkan keuntungan... Mm -hmm. ...dia memang akan uh, down macam itu sebab dia tak tak bagi tempoh... ...dalam peniagaan tu dia tak bagi tempoh untuk peniagaan dia proses. Ya, betul. Jadi dia cuba untuk ni lah. Jadi sebab tu memang peniagaan apa pun kita memang kena menggunakan smart. So kita nak tahu jangka masa, apa yang kita capai dalam peniagaan kita. Okay. Aha. Alright. Jadi semua pelajar diminta bersedia kerana di hujung-hujung nanti -hujung Wani nak tanya apa cita-cita mereka Aha. dan okay. apa okay, okay. apa keusahawanan apa yang mereka ingin ceburi. Kita okay. tunggu di penghujung nanti. Okey, sambung cikgu. Okey, okey seterusnya bab 3.4 iaitu tujuan. Ah, kenapa ataupun aa, bagaimana aa, VMO ni aa, dia dapat mengukuhkan aa, perjalanan dalam perniagaan. Mm -hmm. Jadi apakah tujuan? Kenapa VMO ni penting? Ah, jadi hari ini saya akan kupaskan di mana tujuan penetapan visi misi itu apa. Okay, mm -hmm. Seperti yang saya cerita tadi, aa, macam syarikat Proton. Okey contoh penetapan visi dia adalah untuk capai matlamat. Okey mm -hmm. dia nak capai matlamat dalam jangka masa yang panjang. Maksudnya dia tak jual kereta untuk hari ni je. Dia jual untuk 10 tahun akan datang ataupun 20 tahun akan datang. Aa, jadi inilah tujuan di laksanakan atau diwujudkan. Ah dia mm -hmm. memang kita aa, orang kata kita tak dapat nafikan VMO ni memang merupakan macam satu panduan ataupun kita punya landasan lah. Jadi yeah. kalau kita mengikut landasan yang betul mungkin perniagaan kita akan berjalan dengan lancar. Tapi kalau sebaliknya, mungkin kita tak dapat nak elak lah. Okay? okay, seterusnya, mendorong kepada semua pihak untuk bekerjasama dalam satu organisasi. Okay, contoh, pembuatan atau ataupun industri otomotif. Jadi, semua pihak berganding bahu bersama-sama untuk men, melaksanakan visi syarikat. Ha, jadi, bahagian-bahagian, bukan sahaja bahagian pengurusan, bukan sahaja bahagian sumber manusia ataupun sebahagian kewangan. Tetapi semua, merangkumi semua untuk melancarkan perniagaan. Ha, jadi yeah. benda ini memang sangat pentinglah. Maksudnya bukan bos sahaja yang memikirkan visi-misi syarikat tetapi pekerja dan juga orang lain pun turut berfikir sama. Yeah. Ha, Okey, okay, yang kedua oh. iaitu penetapan misi di mana aktiviti yang dijalankan oleh pernya, a, organisasi perniagaan pada masa kini. Okey, contohnya tujuan ini dia lebih memudahkan kepada pihak pengurusan lah. Okey sebab bila kita nak capai sesuatu benda tu kita kena uh, bermufakat dulu. Kita kena bersatu hati dan kita uh, cuba laksanakan dengan baik. Ya kena sebulat okay. suara. Ah, sebulat dengan suara. Semua ahli syarikat ah, tu. Ahli, uh, orang kata uh, staff ke pekerja memang kena sebulat suara untuk melancarkan perniagaan. Ya. Okey, seterusnya yang terakhir adalah objektif. Penetapan objektif ni dia bergantung sebenarnya kepada visi dan misi. Uh -huh. Okey, contohnya kalau visi dan misi tak dapat capai, kita tak boleh da boleh dapat objektif dia. Ha, jadi mm -hmm. objektif ni sangat penting. Ha, jadi kedua-dua benda ini sebenarnya memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk atau melancarkan proses perjalanan perniagaan. Mm -hmm. ha, jadi kalau lepas ni Wani nak terlibat dalam perniagaan, yeah. mesti ada visi dan misi. Okey, okay. baru kita boleh jalankan perniagaan. Saya kena buat satu cikgu ha, kena Buat, ni. kena cuba, kena cuba. Okey. <laughs> yeah. ha, okay. okay. Okey selain itu dia mestilah uh, menggunakan sekurakura uh, dia mestilah menggunakan ciri-ciri objektif yang ada iaitu smart. Memang smart ni sebenarnya dia menjadi uh, orang kata ukuranlah kepada sesebuah uh, perniagaan dalam uh, menjalankan uh, perniagaan yang berbentuk pelbagai cara. Okey, okey. Okey. Saya akan terangkan uh, untuk hari ini saya bagi kesemua sikit untuk saya menerangkan teknik menjawablah. Saya okay. share dengan Aa, anak murid. Okey okay, untuk teknik menjawab. Okey contoh eh. so, aa, kebiasaannya aa, untuk kertas satu. Okey ini adalah salah satu bentuklah yang ada dalam kertas satu berbentuk gambar rajah. Bagi saya ini adalah satu aa, bonus kepada pelajar untuk menjawab. Memang walaupun aa, gambar menunjukkan aa, sesuatu objek yang kita senang faham tetapi kadang-kadang jawapannya adalah salah. Okey. Okey, jadi apakah yang dimaksudkan uh, apakah yang dinyatakan dalam contoh soalan ini? Okey, untuk soalan ini saya perlukan seorang pelajar untuk menjawab dan bersama-sama dengan kita untuk berkongsi. Mm -hmm. Okey, uh, mungkin uh, Nadia boleh cuba daripada tadi saya tengok dia agak senyap sikit hari ini. Okey, Dania, cuba Dania, soalan yang pertama. Okey. Berjawab, ya? Uh -huh. um, perempuan perubahan Kelab sukarela, sukarela ialah A, melaksanakan tanggungjawab sosial. Okey, uh -huh. melaksanakan tanggungjawab sosial. Betul, sebab dia lebih kepada, kita nampak dia lebih kepada uh, kemasyarakatan. Yeah. Maksudnya, kita berganding bahu dan bertanggungjawab untuk bersatu padu melaksanakan agenda tersebut. Yeah. Uh, so, okay. gambar ni. Uh, dia adalah persatuan cinta alam. Uh -huh. hmm. Betul jawapan danny. Uh -huh. Alright, cikgu ada sediakan berapa soalan hari ini cikgu? Ah saya ada sediakan enam soalan. Oh, so no. setiap okay. pelajar memang ada soalan. Alright, Alright. Okay. okay kita boleh test lagi mereka Aa, cikgu. Okay okay boleh boleh. Okay untuk untuk yang ini adalah kertas dua. Okay uh -huh. kebiasaannya kertas dua pun kita memberi pelajar gambar aja supaya pelajar faham dan dapat menjawab. Okay, sebab kadang-kadang yang menjadi susah dalam perniagaan untuk menjawab adalah pelajar tidak faham kehendak soalan. Mm -hmm. Jadi apa yang kita buat, kita cuba memberi gambar rajah supaya pelajar pernah melihat apa yang ada di dalam kertas dua. Mm -hmm. ha, cumanya pelajar perlu bertungku lumus lah untuk faham konsep dan sebagainya. Okay, jadi okay. untuk yang topik ni saya buat perbandingan antara dua benda. Mm -hmm. OBBU dan OBU. Ha, jadi ah. nanti... Uh, pelajar akan terangkanlah ini untuk soalan satu dan juga soalan dua. Okay, so jawab dari segi pemakaian. Okey, uh. tu dia contoh OBU dan OBBU ya cikgu. Yes, betul. Ha, uh, dan uh. kita nak minta pelajar untuk jawab ini selepas kita kembali uh. dalam rotu sukses sebentar saja lagi dan anda jangan ke mana kita nak berehat seketika. Kita jumpa sebentar lagi dalam rotu sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam Roto Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wanik dan juga Cikgu Nur Syahra Serta pelajar dari SMK Setia Alam dan juga SMK USJ 8 Subang Jaya Baik, kita nak sambung dengan soalan hmm. kita sebentar tadi Jom Cikgu Okey, okay, untuk soalan ini mungkin saya perlukan pelajar daripada SMK USJ 8 Okey, Azwa uh, boleh? Okey Azwa boleh. Azwa? Okey. Ya Azwa. Okey Azwa. Okey dua logo yang yes, mempunyai organisasi. perbezaan. Okey nyatakan jenis organisasi A dan juga organisasi B. Organisasi A ialah organisasi bermotifkan untung, OBU. Okay. Organisasi B adalah organisasi bukan bermotifkan untung, OBBU. Okey. Ah hmm. uh, macam mana awak uh, boleh Terang, uh, boleh uh, memberi jawapan yang CIMB adalah OBBU. Uh, macam mana awak nilai antara dua gambar rajah ni di manakah perbezaan yang awak dapat? CIMB dia bank jadi dia hmm. membuat perniagaan yang berdasarkan duit, dia bagi orang duit dan orang tu jual. Sebab benda satu tu dia menolong lebih kepada menolong orang. Ah okey hmm. uh, so maksudnya di sini Azwa dah faham. Bila yeah. tengok gambar dia dah tahu. CMB adalah duit, adalah bank. Uh -huh. Jadi apa yang bank buat adalah mengawal keuntungan. Betul. Okey, sebelah dia adalah Majlis Perbandaran ataupun Majlis Belia Malaysia. Uh -huh. Okey, jadi dia lebih kepada kemasyarakatan ataupun kebajikan. Ah, okey di situ okay. kita nak tengoklah di mana pelajar dapat menjawab. Okey, untuk soalan kedua Azwa. Okey, nyatakan perbezaan di antara organisasi A dan organisasi B. Okey, daripada aspek tujuan, penubuhan dan sumber kewangan. Okey, boleh terangkan sikit? Tujuan OBU ialah memaksimumkan keuntungan. Uh -huh. Tujuan OBB menjaga kebajikan ahli dan masyarakat. Aha. Okey, lagi ada. Ada lagi nak tambah? dari segi sumber kewangan, uh -huh. daripada OBU, sumbangan dana oleh pemilik, pinjaman uh -huh. Uh -huh. dan keuntungan perniagaan. Sumber kewangan OBBU bayaran yuran oleh ahli semua orang ramai dan sumbangan kerajaan. Ah, ha, okey. Terima kasih Azwar Azwa daripada Bagus, SMK USJ. Ah, ha, maksudnya benda ni dia mudah faham. Ha, bila ya. kita dah faham, kita senang untuk menjawab. Dapat dah uh, ha, enam okay, gambaran. markah di situ. Ah, ha, di situ dia dah mendapat enam markah. Ya. Yeah. Ha, ah, okey. Jadi Cikgu tunjukkanlah inilah jawapan yang diterangkan tadi oleh Azwalah. Okey, iaitu jenis organisasi A ialah OBBU dan uh, jenis organisasi B adalah OBBU. Okey, dan yang kedua adalah perbezaan dari segi uh, tujuan memaksimumkan keuntungan. Okey, selain itu OBBU lebih kepada menjaga kebajikan masyarakat. Okey, dan dari segi uh, sumbangan lebih kepada dana pemilik untuk OBU dan juga OBBU lebih kepada bayaran yuran daripada ahli. Uh -huh. jadi inilah dia sebenarnya yang uh, cuba saya terangkanlah uh, dalam kelas perniagaan yeah. saya. Uh, jadi okay. melalui gambar sebenarnya pelajar lebih senang untuk menjawab. Ha uh -huh. nah, kan. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah sesi Q dan A. Okey, sebelum saya pergi dengan lebih lanjut Adakah pelajar-pelajar daripada SMK Setia Alam atau SMK USJ nak bertanya apa-apa sebelum saya bertanya kepada anda? Ya, ada sesiapa ha, ada nak tak? bertanya Masih dengan cikgu? Masih tak faham ataupun uh, tak tahu lagi ke apa ke uh -huh. sebelum saya pergi dengan lebih lanjut lah. Okey, ha. sesiapa ada soalan? Ada soalan, Luqman ada? Luqman, senyap dah tadi Luqman, okey tak tu? Luqman ada? <laughs> Okey. Okey, saya pergi kepada soalan. Mhm. Okey, iaitu ciri-ciri berkaitan dengan X. Okey. Ah, ha, ini lebih kepada spesifik kepada ah uh, ciri-ciri SMART. Ah ha, yang kita nyatakan tadilah. Okey, jadi saya minta ah uh, Shahira boleh daripada SMK SG8 okay. untuk mencuba nasib. Ah ha, untuk mencuba nasib. Okey. Okey, cikgu-cikgu dia mungkin tengah melihat lah. Ha, ataupun rakan-rakan ini tengah menyokong ni. Aa, ha, ataupun yeah. support. Ha, Okey, Syairah teruskan. X ialah boleh dicapai. Okey. Guna sabar. Okey. Dan jangka masa. Okey, betul. So, maksudnya kita dah ada lima lah item di situ iaitu secara keseluruhan kita dah complete. Okey. Ah okey terima kasih Saira. Terima kasih Saira. Dua okay. markah di situ. Ah ha, dua markah. Okey untuk pemarkahan pula walaupun pelajar menjawab tiga markah uh, tetapi uh, sorry uh, jika pelajar menjawab tiga item walaupun markah dua tetapi pelajar diberi markah dua juga. Mm uh -huh. uh, dia macam tu. Dia uh -huh. kalau lebih tak apa jangan kurang. Iya. Ah, uh, kita akan ambil yang terbaik. Alright. Uh, maksimum markah lah. Okey, uh, okay. Uh, so di sini Markah dua pelajar boleh bagi dua ataupun tiga. Mm -hmm. Kalau satu mungkin markah dah kurang. Yeah, ha, betul. Ini adalah teknik menjawab lah yang saya cuba terangkan lah. Ha, okay oh, supaya okay. pelajar ini mudah dapat uh, markah. Ha, okay seterusnya. Okay untuk soalan yang kedua. Ha, siapa ya? Siapa nak cuba? Boleh okay. tak saya nak minta ah, Adi? Ah, Adi Adi. Eh saya juga. Okey boleh cuba. Si jawab. Daripada SMK uh. Setia Alam. Eh uh, cikgu boleh tolong bacakan. Okey okey so boleh. Okey uh, manakah uh. yang merupakan organisasi bermotifkan untung? A persatuan badminton negara, B koperasi nelayan kampung berserah, C persatuan Poli SMK Mentakab, D adalah kelab rekasi belia Taman Teruntum. So apakah jawapan dia? Lebih kepada keuntungan. Uh, Okey, uh, jawapan saya ialah B. B. Koperasi Nelayan Kampung Berserah. Okey, kenapa awak yakin jawapan awak adalah betul B? Terangkan ha, balik tadi. Ha, yang cikgu terangkan uh, tadi. Uh, uh, seperti yang cikgu terangkan tadi, uh, OBU ni dia fokus uh, lebih kepada keuntungan. Mm -hmm. uh, dan cikgu pun kata tadi, uh, salah satu contohnya adalah koperasi. Mm hmm. hmm. Okey, so, lah. uh, so ingatlah ya. apa ingat. yang saya terangkan. Ya. Yeah. Okey, terima kasih Adi. Ingat. Bagus okay. Adi. Okey, okay. soalan yang ketiga. Mungkin Naufal. Ah, Naufal. Ada Naufal? Masih bersama dengan saya? Adik, adik. Ada, ada. Ada, eh? ya? Okey, Naufal. Ada, ah. Okey, Naufal. Soalan yang ketiga. Apakah tujuan penempatan visi dalam perniagaan? beraikan secara ringkas. Ah, jabatan memahami dan bekerjasama uh -huh. serta bertindak berdasarkan... tanggungjawab dan peranan masing-masing. Okey, boleh bagi saya contoh tak apa peranan dan tanggungjawab tu macam mana? Contohnya macam ketua pegawai eksekutif. Aha, apakah peranan pegawai ketua pegawai eksekutif? dia jadi uh, dia sebagai pemegang saham berpasti untuk keuntungan. Okey. Macam a uh. uh, Bos saya kat situ. ah, uh, okey. Uh, okey, betul. Okey, terima kasih, Naufal. Okey, okay. okay. thank you, uh, okay. you, Naufal. ah, okey. Ada lagi soalan tak? ah, uh, sebelum saya pergi soalan yang seterusnya. Okey, ah, uh, sebab soalan seterusnya kita memerlukan Mr. Lokman lah untuk menjawab. Uh, ah, yeah. okey. Kita tengok. Baru sekarang saya okay, Lokman. berpeluang mendengar suara ah. Lokman, cikgu. Okey, Lokman sihat. <laughs> Baik. Alhamdulillah. Okey, boleh jawab ya? Ha boleh. Okey. Okey, Ah cikgu baca soalan boleh? Ha boleh. Okey, ah jika anda, okey awaklah ya, mempunyai sebuah perniagaan food truck. Okey, bayangkan food truck eh. Apakah objektif utama perniagaan tersebut? Okey, soalan yang pertama. Okey, dan soalan yang kedua berkaitan adalah adakah awak ataupun anda menggunakan ciri-ciri smart dalam perniagaan. Ha, ah, okey, cuba Okey, untuk soalan pertama tu, aha. Ah, uh, uh, objektif ah uh, objektif pertama saya dalam perniagaan ini, Mhm. Uh -huh. uh, mem memudahkan penduduk sekitar untuk okay. berkhidmat Mhm. saya. Uh -huh. okay. Baik. Lepas tu, soalan kedua itu pula jawapan dia ah uh, objektif utama perniagaan uh, saya akan menggunakan objektif smart bagi mengukurkan dan melancarkan peniaga saya dalam masa dalam jangka masa yang panjang. Ah okey okey betul. Okey Luqman, agak-agaklah peniaga food truck ni apakah produk ataupun makanan yang awak nak jual ni? Ha yang Luqman sendiri ah. nak jual. <laughs> Nasi lemak kut. Nasi lemak. Nasi lemak apa? Mesti ada brand, mesti ada nama supaya benda tu jadi trend, trendy atau brand branded. Ah branding. So, nasi lemak apa? Uh, saya namakan dia nasi lemak satu malaysia. Satu malaysia. Ah uh, okey okey bagus bagus. Ah uh, maksudnya Lohman. lepas ni kalau kita makan nasi lemak satu malaysia kita ingat romai. Uh, ah ha, okey. Okay? Okey, so ah uh, ada apa-apa lagi sebelum saya menutup tirai untuk hari ini? Ada sesiapa yang ingin bertanya lagi? Ha, okey nampaknya kalau tak ada bertanya bagi wanita tanya mereka. Ha, boleh-boleh silakan. Ha, yang wanita janji nak tanya <laughs> tadi, kita nak tanyalah mereka seorang demi seorang hmm. ni. Boleh tak kongsikan um, uh, cerita-cerita mereka apabila memasuki bidang keusahawanan? Apa hmm. yang ingin mereka ceburi dalam bidang keusahawanan? Ya, betul, betul. Kita nak tanya uh, Dania. Dania agak-agak ada plan tak nak buat bisnes apa nanti kalau dah habis sekolah? InsyaAllah ada sebab sekarang ni saya ada jual tudung. Wow. Ada setiap setiap lain. Kalau makcik saya. Mm -hmm. Jadi insyaAllah kalau ada sikit boleh sambung. Jual selain lain juga. Wah insyaAllah. Okey kita nak tanya Naufal. Naufal pula ada plan tak nak buat bisnes apa? Bisnes makanan ke? Ha, cuba share. Uh, kalau InsyaAllah kalau boleh saya tolong mak saya jual biadami spring roll. Makanan lah. Makanan. Okey, makanan. Okey, kita tadi kita ada tudung, kita ada makanan, kita nak tanya a uh, Zulaika. Azwa. Azwa pula macam mana? Saya nak buka kedai bakery. wow, menarik. Ni mesti suka baking kat rumah ni eh. Ah, uh, suka. suka, buat kek, suka buat roti. Okey, lepas ni Kak Wani nak order satu kek daripada awak. Boleh, eh? Ah, Kak Wani nak order satu kek, awak kena buat sendiri. <tid> <tid> tak adalah, gurau je. Okey, kita nak tanya. Masa Luqman tak payah tanya, kita dah tahu dia nak jual apa tadi. Nasi lemak satu Malaysia. <tid> Okey, kita nak tanya Adri pula lah. Adri, nak buat apa bisnes Adri? Saya banyak nak buat bisnes uh, baju. Baju, baju lebih kepada uh... apa tu? baju jubah ke, baju kurung ke. T-shirt. Uh, T-shirt dengan hoodie, mostly trend trending punya baju lah. Yang mana remaja sekarang uh, berminat lah. Aha, bagus. Satu idea yang menarik juga <laughs> ya, Cikgu. Hmm. Dan akhir sekali kita nak tanya Sahira. Ya. Sahira, plan nak buat bisnes apa tu? Kosmetik ke? Uh, baju juga ke? Cuba kongsikan. Saya berminat nak menceluri bidang pembuatan cookies. Wow, lebih kurang macam Azwa tadi minat bakery, Sahira mm. ah, lebih mm. kepada cookies. Nampaknya semua di sini ada idea hmm. dan hala tujuan yang berbeza, ya Cikgu. Hmm, yeah. Dan Wani sangat suka semangat mereka tu. Tapi kita doakan juga mereka agar mereka berjaya mencapai cita-cita ataupun impian yang mereka dah set daripada sekarang. Hmm. Dan make sure anda pun yang dah kongsikan apa matlamat sementara tadi kena teruskan usaha. Jangan putus asa di tengah-tengah jalan, tau. Hmm. Alright, sekarang ini Cikgu, kalau Cikgu dah uh, habis uh, mengajar, mungkin Cikgu boleh uh, membuat rumusan untuk hari ini, Cikgu. Okey, untuk rumusan, hari Hari ini saya ada satu benda okey saya nak uh, a pelajar-pelajar di luar sana uh, yang bakal mengambil peperiksaan SPM 2021 mm -hmm. ataupun yang akan a uh, maksudnya dekat tempat yeah. okey untuk ta untuk tahun ni apa yang penting uh, sesuatu kejayaan tidak akan datang bergolek tanpa usaha. Okay, jadi apapun, apa pun yang perkara yang kita nak buat kita perlukan usaha. Okey mm -hmm. memandangkan keadaan yang uh, orang kata Perubahan keadaan yang membuatkan kita lebih sebenarnya lebih belajar mm -hmm. sebenarnya kita orang kata perlu menggunakanlah masa-masa yang ada untuk memanfaatkan pelajaran di rumah. Okay, yeah. jadi saya serulah supaya pelajar-pelajar dapatlah mengikuti ataupun mengikut program-program yang dilaksanakan oleh Kementerian. Contoh salah satunya adalah Didik TV ni. Okay, jadi satu platform lah untuk sesi pembelajaran di rumah. Ya, ha, itu dia. Okay. Wah, nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Nur Syahra binti Abdul Manal Sama. selaku ketua panitia mata pelajaran perniagaan dari SMK Setia Alam Shah Alam Selangor hmm. kerana sudi meluangkan masa dan berkongsi ilmu yang banyak dalam subjek perniagaan hari ini. Dan wah nak ucapkan terima kasih kepada pelajar dari SMK Setia Alam Shah Alam Selangor. Kita ada Adrian Shafira, Naufal Ilham, ...Daniel Kaisara dan juga Luqman Hakim dan dari SMK USJ 8 Subang Jaya kita ada Nur Azwa Azul Zulaika dan juga Sahira binti Sabirin. Terima kasih kerana anda menjadi pelajar yang sangat sporting selama satu jam ini dan Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan berjaya mencapai cita-cita anda sebagai usahawan yang berjaya pada satu masa akan datang nanti. Alright, sekian saja dari saya Wani Keri. Kita berjumpa pada masa akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. TV KPM Dapat saya topik penetapan visi, misi dan objektif ini sangat penting untuk dipelajari dan mudah untuk diskor dalam peperiksaan SPM. Berdasarkan analisis, setiap tahun topik ini akan keluar dalam peperiksaan SPM. Oleh itu, cikgu menyuruh kepada semua pelajar yang bercita-cita ingin menjadi seorang ahli peniagaan yang berjaya, pelajarlah topik ini sebaik mungkin kerana melalui topik ini, anda akan belajar bagaimana cara untuk menetapkan visi, misi dan objektif yang terbaik sebagai garis panduan untuk mencapai matlamat dalam bidang perniagaan yang bakal anda cikgu nanti. InsyaAllah anda akan berjaya dalam hidup Belajar ilmu perniagaan ini sangat banyak manfaat dan berbaloi kepada kita semua Ilmu ini bukan hanya memberikan kita pengetahuan, kemahiran dan nilai-nilai dalam perniagaan Bahkan menjadikan kita seorang yang bijak, berkeyakinan dan mempunyai nilai positif Dalam perkembangan teknologi sekarang ini, bidang perniagaan ini mempunyai prospek yang cukup cerah Untuk terus kekal wujud dalam industri walaupun dalam keadaan ekonomi yang lemah sekalipun oleh itu, belajarlah ilmu, ilmu perniagaan ini, pupuklah minat kerana bidang perniagaan ini uh, memberikan ruang dan peluang yang cukup besar untuk mengembangkan potensi kamu ke tahap yang paling maksimum uh, tanpa terikat dengan sesiapa pun.